ちは、みなです。今日は2年間マレーシアに住んでる私がどれくらいマレーシア語を自然に身につけたのかを見てみたいと思います。スラマパギー、ハリイニサヤアカンチャカンバハサマラユー。イエーイ。みな、boleh memperkenalkan diri kamu sendiri? Okay, nama saya Mina. Saya orang Jepun. Kakak ni kan? Tisui. Saya bawamu dua bro satu. Apakah hobi kamu?Hobi saya? YouTube dan makan. Okay. So, boleh kira tak dari 1 hingga 10? 1 1, 2, 3 4, 5 6 7 9 8 9 10. Pandainya Mina. Pandai saya. Bila kamu pergi ke mama, apa yang biasa Mina cakap? Bos. Saya nak ini satu. Pedas kosong. Pedas kosong. Tak nak pedas. Tak pedas. Minum apa? Minum? Minum. Milo.Oh, nak sejuk ke panas? Sejuk ke? Sejuk ke panas? Sejuk ke? Sejuk? Sejuk. Tsumetai ga atsui. Sejuk, sejuk. Sejuk. Ais. Ais. Milo ais. So, dalam kelas, biasanya cikgu kata apa? Jangan pope-pope. Lepas tu? Lepas tu, ada dendam? Lagi? Pandai. Pandai.Apa makanan kegemaran Mina? Kegemaran? Your favorite food? Saya suka sotong. Kamu suka sotong? Saya suka sotong. Mengapa suka sotong? Tapi? Saya tak suka sotong. Apa kamu cakap? You kata you suka sotong, tapi sekarang tak suka sotong pula. So I only know the word. Tori niku, Malay 語なんですか? Ayam. 牛肉. Daging. Badudu. Itu. Lembu. Okay, shall we try again?Daging. Ayam, daging, lembu. Genghis Khan. Gaji like that. Kambing. Kambing, daging, daging, kambing. Kambing. Daging. Daging, kambing. Sakana. Ikan bakar. Ikan. Ikan. Ikan bakar nan desu ka? Sakana yaki. Sakana yaki. Yaki sakana. Yaki sakana.そして、イカ、なんですか?ソトン。ソトン。エビ、なんですか?どうも。ウダン。ウダン?ウダン。ウダン。ウ?ウ?ダン。ウダン。チョコ。タチョコオラン。ピント。ジャンガンルパ。Selamat datang Hari Raya Makanan Bodoh Terima kasih kerana menonton. Saya akan belajar lebih saya bahasa Melayu. Lebih banyak bahasa Melayu. Jika suka video sayaIngat tekan subscribe dan like. Selamat jumpa. Selamat jumpa.
バイバイ。Saya suka Malaysia. Bye bye.